MSc, which is one of my dream uni. Okay, I'm here for my sister's graduation actually. We're just going downstairs and sit at the cafeteria and have a breakfast. We're sitting here at the what we call food court, and I'm gonna have my breakfast. Oh shit! I forgot to bring my tripod, but it's okay. I'm having sausage, multi meat, and tea. So, I'm having my breakfast. Nurul Iza. Okay guys, we're already inside, so I'll pick my masuk guys. So baik dia, dia baik. So I just like the what we call the gatekeeper. So Afi is here, Afi boleh masuk. Dia baik guys. My voice over. Okay, these are the bouquet for their graduation. Green for Hazira. Green for Hazing and purple for Hazira. How come they know that I'm into green right now? Because day by day, I'm slowly losing interest in blue and I'm really obsessed with blue as I used to be before. That person is another while I'm swiftly. So we have like really great conversation sometimes. We listen to our Nur Shafika binti Saif. Nur Kristina binti. Kau dah beratur lah. Ready game bro. Penerima pertama, Nur Ain binti Azmi. Nur Hazira binti Razali. Muhammad Hazil Haikal binti Muhammad Hasri. Muhammad Hafizan bin Hasim. So I'm here vlogging for you guys. We just finish our drink. Macam kita buat kat tong sampah. Ada green, black and blue. Kan, which one yang kena masuk? Betul ke? Apalah, pasti. Okay, take mine. Okay. Patut je dah besar. Lama je. Lambat. Mana ibu dah balik? Tu ada. Mak nak cakap gambar dia kan juga yang tak. Yang macam ada dah kena. Ha? Jom.
lah. Bagi. Eh, ah. Buat video bagi. Bagi. Auto pull, okay. Terima kasih, Mak. Boleh kan? Tak payah nak cakap. Saya, Mak. Muah. Bagi. Bagi, Uncle. Adik, bagi. Green for Uncle. Jangan pula pink. Hijau. Hijau. Gambar ke dah? Kita ambil gambar. Cik gambar kahwin. Nanti mak marah dengan dia. Marah sebab kita pinjam phone dia, guys. Kita ambil gambar. Cari lighting. Guys, I'm holding 3 phones dengan guys. Jual-jual. Tapi semua biasa je. So, I nak lelong ni 300. Murah sangat. Oh, I'm just I have no idea what I'm saying. Let's get inside for a while because kat luar panas gila. Jom kita masuk kat hall MS. Alamak, dia kata cakap. Kata kau dah menang. Pik. Ayah dah menang. Menang. Cuba ambil hadiah kat situ. Menang. Abik nak menang. Tadi kan cari korang kat mana. Lala aku tengok muka Ain kat sini. Waduh. Ya, aku cakap macam aku tak tengok belakang Ain dah baju ni. Mentari tunggu hari saya. Buka bunga. Kecil kan? Bunga tu. Eh, pegang. Bunga tu kecil kan? Kecil. Cantik lagi tu. Meriah lagi ada kucuk. Okay, ni Afiq pegang lah. Kita pergi tu. Sebab tak kau tak joget. Tadi ada orang jatuh. Ni kan yang tu jatuh. Rafiq is sleepy, guys. Kau lagi dua. Ni dua. Safety. Guna ring for Rafiq. Kita percaya tak dia ni? Boleh percaya ke? Jadi yang kau percaya. Kau boleh jumpa. Ini photo session. Kena lah bagi orang yang dah pegang ni. Kejap aku nak minta-minta. Ya, bagi aja. Saya vlog hari ni. Boleh lagi kah? I'm just gonna... I just nak tengok dia menari lagi sekali. Wow, the lighting is back, guys. I don't mind if I don't like shit. Wee, lighting orang pun dah tak main. Okay. Pakai phone. Whose phone eh? Rafiq lah. iPhone 12 mini. Siapa suruh pun cantik sangat. Mana pun dia? Not with me. Kau ni bunga. Itulah. Jom. Aku dah
kita jadi fotografer dia. Macam gambar kahwin hari tu. Penat tu. Gambar kahwin. Susahlah tak boleh rotate. Guys, kita tangkap gambar dia sambil vlog. Penat lah. One thing yang best keluar dengan family sebab boleh pau and tak payah banyak. Okay, so masuk ke itu. Saya nak ni? No. Dia rapi ke? No. Apa ni? Apa jatuh tu? Dek, bangun dek. Kita dah sampai. Okay, bangun. Dek, bangun dek. Kita dah berang apa dek kan? Tak ada. Dek, bangun dek. Kita dah sampai. Tak, macam nak berak. So, kita dah kat rumah. Kita, so, I'm asking Afiq. Dia bagi ke tak? Okay, dia bagi. Thank you. Sejuk. Jom kita makan KitKat. Yang ni dah ada free. Dapat daripada Aisyah. Tapi tak nak buka lagi sebab kena unboxing. I think I'm not gonna end this video right now. Because ada banyak lagi. Tak tahu lah malam ni keluar ke. Tak tahu. Here's to the outro for Hazira and Haziq Convocation Day. And we were not going anywhere last night. So, I just gonna end this video here. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my channel, like my video, and share to everyone. Tell your family, tell your cousin, tell your enemies, tell your everyone. Yeah, I'm just kidding, okay. And I will tell you more at midnight.